Okey, tak apa. Satu jam. InsyaAllah, kita jumpa lagi eh. Okey, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terus ke? Jangan peduli orang cakap apa pun. Yes. Okey. Bye-bye. Bagi sepatah dua kata kepada rakan-rakan Facebook ni. Kepada haters-haters. Saya harap yang netizen-netizen kat luar sana lebih berfikiran positif lah. Kan? Sebab kebanyakan mentaliti orang Melayu kita ni ada satu mentaliti yang bukan mentaliti yang rendah. Tapi bukit positif lah. Okay, kalau orang nak bantu, perasaan PhD tu buang. Tolong buang PhD. Dajak PhD tak apa. Ambil PhD tak apa. Tapi jangan ada simpan hasrat yang jadi kita boleh jemput diorang semua melawat tapak-tapak pembinaan kita yang berpuluh-puluh beratus dekat 100. Saya as a site supervisor akan mengiring anda jika anda berminat untuk ke site-site kami. Jalan terus. Yes. Terima kasih. So saya jemput kepada semua orang, netizen-netizen, kepada bakal-bakal pembeli DBI Teknologi. Bukan DBI Properties eh. DBI Teknologi. Kalau anda rasa kurang yakin, anda rasa tak percaya, jangan beli dengan saya. Beli dengan orang lain. Tapi saya nak jemput anda melawat tapak-tapak rumah saya di seluruh Malaysia. Kita ada di Terengganu, di Kelantan, di Pahang, di Perlis, di Johor, di Negeri Sembilan, di Selangor ni berlambak-lambak. Kita ada area Kuala Selangor, kita ada area Ampang pun kita ada, Ampang Hilir. Di Hulu Langat, di Batu Tiga Shah Alam, di Kuala Selangor, di Perak dan macam-macam lagi. Anda boleh saya jemput anda, saya akan hantar site supervisor saya, saya akan hantar kontraktor saya mengiringi anda untuk melawat rumah-rumah yang kita buat. Termasuklah rumah yang dikatakan viral RM50,000 tak boleh buat rumah tu pun, saya akan hantar orang untuk iring anda, untuk bawa anda ke set dan anda boleh tengok dengan mata anda sendiri. Anda pun dijemput melawat kilang saya, insyaAllah dalam pertengahan bulan November akan siap di Bestari Jaya Ijuk. Jadi kita sama-sama saksikanlah peneraju rumah mampu milik ke ataupun scammer. Yang paling penting, hashtag kami bukan DBI Properties, kami DBI Teknologi. Dan satu lagi, kami bukan scammer, kami bina rumah. Okay, apa-apa boleh terus PM inbox saya. Alright, cantik, jalan terus.